Let's grab the money. Moments later. Kuat sama gua dinungso, so. Dinung parno, dinung parno sak. Linayatan. Di danau. Kuat bayong dai di. Ulang ko. Ala, kamu kamu yang ini. Oh, ada di ngor budak. Nak grid one ka? Jangan atau loy. Oi. Center anak gue dia. Ini mana kena bullying kah? Ini mana bullying kah? Sinut nak bullying ni, sinut dia Alex. Let's go.